Pendidikan dan kebajikan merupakan core business Kerajaan Negeri Kelantan sejak dahulu. 1/3 daripada belanjawan diperuntukkan untuk pembangunan pendidikan. Sejak 1992 sehingga 2019, Kelantan telah melahirkan seramai 4,082 orang hufaz serta memiliki tidak kurang daripada 40 buah pondok termasuk institusi pondok moden, 92 sekolah agama dan 9 makhad tahfiz. Dasar Pendidikan Rabbani Kelantan telah dilancarkan pada Februari 2018 merupakan blueprint kepada pengeluaran modal insan yang berkualiti dan bertakwa. Bahawa sistem pendidikan hari ini tidak melahirkan golongan cendekiawan yang membantu masyarakat tetapi merosakkan masyarakat kerana tidak ada nilai kerohanian dan juga agama. Maka amat tepatlah apabila kita Kerajaan Negeri Kelantan memperkenalkan DPRK, Dasar Pendidikan Rabbani ini, sehingga Profesor Dr. Mahbub daripada Pusat Pendidikan Islam Cambridge yang sedang sekarang ini bertugas dipinjamkan ke universiti di Brunei, kita jemput dia datang ke sini 2 tahun yang lepas membentangkan kertas kerja dalam seminar antarabangsa yang kita buat. Dia mengucapkan tahniah kepada Kerajaan Negeri Kelantan kerana inilah satu-satunya negeri, negara umat Islam, negeri umat Islam yang ada political will untuk kembali kepada sistem pendidikan Islam yang sebenar. Dia kata di saat negara-negara umat Islam yang lain sudah lupa hasrat cendekiawan Islam yang dilahirkan dalam persidangan pendidikan Islam pada tahun 1977, 82, 84 dan 86 Saudi Arabia, di Dhaka dan juga di Jakarta. Ya, dia memuji Kerajaan Negeri Kelantan. Sebab itulah, tuan-tuan, kita cuba untuk dalam kudrat yang kita ada menjayakan DPRK ini insya-Allah.